Seperti yang dijanjikan oleh Edwin, sekarang ini kita berada di slot yang seterusnya. Kita nak bercakap berkenaan dengan kolokium Ahli Sunnah Wal Jamaah yang bakal berlangsung pada 22 Oktober ini, Ahad depan. Tapi sekarang ini kita bawakan dua tetamu di studio untuk bercakap berkenaan lebih lanjut berkenaan dengan fahaman mengapa sebenarnya kolokium ini diadakan. Jadi kita bersama dengan tetamu kita, iaitu Yang Berhormat Ghazuali Taib selaku Exco Kerajaan Negeri Terengganu dan Dato' Dr. Aziz Jamaluddin Muhammad Tahir selaku pengerusi Pertubuhan Kearifan Islam Malaysia. Apa khabar kedua-duanya? Sihat ya? Alhamdulillah. Okey. Perjalanan ke Angkasa Puri tadi okey? Ada trafik yang sesak ke macam mana? Berjalan lancar. Alhamdulillah okey ya. Okey, sekarang ni kita sebenarnya nak bercakap berkenaan dengan kolokium. Selalunya kalau untuk kita berbahaskan berkenaan dengan topik-topik serius ni, tak lari daripada simposium, diskusi ataupun seminar. Tapi kali ini diadakan di kolokium dan difahamkan ini merupakan anjuran daripada Exco Negeri Terengganu sendiri dengan pertubuhan bersama dengan kearifan Pertubuhan Kearifan Islam. Jadi mukadimahnya mungkin YB sendiri boleh kongsikan kepada terutamanya penonton Selamat Pagi Malaysia sebenarnya. Apakah kolokium yang bakal berlangsung pada 22 Oktober nanti? Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kolokium Ahli Sunnah Wal Jamaah ini kita adakan dengan bermatlamat untuk menghimpunkan ahli-ahli sunnah wal jamaah dalam semua bidang dan kepakaran mereka bagi membicarakan tentang maslahah ummah yang ada di negeri Terengganu, khususnya dan amnya di seluruh Malaysia dan Nusantara. Jadi kita himpunkan cendekiawan Islam ini untuk mereka membicara, mengupas isi dan tajuk serta permasalahan semasa agar masyarakat kita terpandu ke arah menegakkan syariat Allah secara tersusun, teratur agar kita menjadi umat yang terpilih di kalangan kita. Dengan penyatuan ini akan menjadikan pertama asasnya adalah perpaduan, keutuhan ummah tanpa perpecahan di kalangan ummah Islam khususnya di Malaysia. Kerana sering juga kita lihat mana-mana negara yang menjadi porak-peranda disebabkan oleh perbezaan ideologi, perbezaan kefahaman dan tafsiran yang berbagai atau isu yang sepatutnya tidak perlu diperbahaskan atau pecah disebabkan oleh adanya aliran-aliran pemikiran-pemikiran baru yang mengelirukan rakyat, khususnya umat Islam. Jadi dengan kita himpunkan cendekiawan ilmuwan Islam dalam bidang-bidang yang khusus kepakaran yang tinggi yang berkaitan dengan ajaran Ahli Sunnah Wal Jamaah ini, yang mana kita berteraskan ajaran yang berpandukan Al-Quran dan Hadis Sahih dengan kefahaman para sahabat tabi'i. Dan ini akan menjadikan kita umat Islam di Malaysia ini adalah umat yang boleh dijadikan contoh teladan kepada umat-umat lain di seluruh dunia. Ini yang menjadi matlamat kita untuk mengadakan kolokium Ahli Sunnah Wal Jamaah. Pasti kita lihat objektif dan juga sasaran kolokium ini untuk memastikan supaya kita sebagai negara Malaysia tidak tersasar daripada apa yang kita praktikkan di sini, iaitu daripada Ahli Sunnah Wal Jamaah. Cumanya, Datuk, kalau kita lihat kolaborasi daripada Exco Kerajaan Terengganu dengan Pertubuhan Kearifan Islam sendiri, apa agaknya keberhasilan yang diinginkan daripada pertubuhan daripada kolokium yang bakal berlangsung ini? Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali, terima kasihlah kepada Selamat Pagi Malaysia kerana sudi menerima kami. Sebenarnya Pertubuhan Kearifan Islam, iaitu OMIU, iaitu satu pertubuhan yang mendukung apa namanya pemahaman Ahli Sunnah Wal Jamaah. Dan kita memang inilah satu apa nama wadah untuk memperkasakan Ahli Sunnah Wal Jamaah yang telah kita anuti berzaman-zaman sejak dulu lagi sampai sekarang. Jadi untuk kita mengurangkan jurang perbezaan pendapat, pertikaian yang berlaku di kalangan umat Islam di Malaysia ini dengan pertelingkahan, perbezaan apa nama fikiran dan sebagainya. Jadi kita cuba nak meringankan segala
apa nama pernikahan yang yang wujud. Jadi OMIU rasa terpanggil untuk maju ke hadapan dan berterima kasih dengan kerajaan negeri Terengganu kerana sudi menerima kami sebagai rakan kongsi untuk menjelaskan kedudukan Ahli Sunnah Wal Jamaah yang sebenarnya yang sepatutnya kita praktikkan di Malaysia dengan tidak ada pertelagahan lagi selepas ini. Dan apa yang dipahamkan banyak sekarang ini pertelikahan yang berlaku merugikan bangsa kita, berlakunya perpecahan dan sebagainya. Di antaranya ya, kita melihat adanya komplot-komplot yang cuba nak menodai apa dan kesucian Islam itu sendiri ya, dengan adanya fahaman liberalisme, pluralisme dan berbagai-bagai isma lagi yang cuba menggugatkan kita punya fahaman kita. Cuma YB, kalau kita tahu selalunya kalau kolokium atau apa-apa saja seminar yang diadakan pasti akan ada kelebihannya antara moderator yang diundang itu orang-orang yang ternama, yang terkenal. Tetapi apa sebenarnya kelebihan ataupun kelainan tersendiri yang kolokium Ahli Sunnah Wal Jamaah ini terdapat yang bakal berlangsung pada 22 Oktober nantilah? Ya, kita sedia maklum dalam sejarah kedatangan Islam ke Nusantara. Negeri Terengganu salah satu negeri yang terawal menerima Islam seawal abad ke-11 dan 12 lagi. Sehinggakan pada abad ke-14 iaitu pada tahun 1303 Masihi, Terengganu telah muncul sebagai satu negeri yang telah pun menjadikan Islam satu tata cara hidup dengan terkandungnya perundangan Islam. Yang ini disahkan melalui catatan batu bersurat di Terengganu. Jadi atas dasar fakta ini, kita merasakan Terengganu mesti teguh dan tegak untuk memastikan Islam terus menjadi asas pegangan kuat penganut dan rakyat negeri Terengganu. Atas sebab itulah kita jadikan kolokium ini merupakan satu manifestasi bahawa history sejarah asal Terengganu ini, yang mana nama Terengganu Darul Iman ini meletakkan masyarakat dan rakyatnya serta kepimpinannya meletakkan Islam itu asas perjuangan, asas kehidupan dan asas bernegara. Kerana kita telah pun ada dalam enakmen kita tentang Ahli Sunnah Wal Jamaah sebagai ikutan dan anutan kita. Cumanya YB, kita tahu negeri Terengganu ni sememangnya pegangannya berkenaan dengan agama Islam itu memang kuat jika dibandingkan dengan negeri lain. Cumanya bukankah kalau kita lihat pada skala yang lebih besar, kolokium ini difahamkan ada kolaborasi dengan beberapa negara yang lain dan itu merupakan antara kelebihan kolokium ini, YB? Yalah, fakta sejarah ini mesti diakui oleh semua negara bahawa Terengganu mempunyai latar belakang sejarah awal Islam. Maka sebab itu kita mengundang tokoh-tokoh yang arif dalam bidang Ahli Sunnah Wal Jamaah dari seluruh Nusantara. Jadi antaranya kita undang daripada Indonesia, iaitu yang berbahagia Profesor Dr. Sudirman Muhammad Johan, iaitu daripada Universiti Sultan Syarif Kasim, Pekanbaru, Riau, yang akan datang untuk membicarakan soal sumbangan kearifan Ahli Sunnah Wal Jamaah di Asia Tenggara. Jadi bukan isu Terengganu saja, tetapi isu ini melibatkan Islam seluruh Nusantara. Pada yang sama juga kita menjemput yang berbahagia Dr. Haji Nur Arfan Haji Zainal, pakar dalam bidang Ahli Sunnah Wal Jamaah, iaitu rektor daripada Universiti Sultan Sultan Syarif Ali Unisar Brunei Darussalam. Beliau akan membicarakan tentang peranan negara Brunei Darussalam dalam mempertahankan akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah. Pada masa yang sama juga kita menjemput yang bahagia Datuk Dr. Wan Zahidi bin Wan Teh, iaitu mantan mufti wilayah Pustuan, akan membicarakan tentang sumbangan dan cabaran masa kini, terutama untuk penganut Islam di Malaysia.
Kita juga tidak lupa panggil menjemput Datuk Profesor Zakaria bin Stapel, iaitu penyandang kerusi Sheikh Abdullah Fahim daripada Institut Islam Hadari Universiti Kebangsaan Malaysia. Jadi tokoh-tokoh yang kita panggil ini ialah tokoh-tokoh besar yang arif dan pakar dalam bidang masing-masing. Bermakna berbicaraan kolokium di Terengganu bukan hanya meliputi persoalan dan permasalahan dalam negeri Terengganu. Cuma ia berada ke peristiwa kolokium ini nanti kita laksanakan pada 22 hari bulan itu berada di Terengganu, tapi membicarakan soal ummah seluruh Nusantara dan melibatkan juga dunia-dunia lain. Jadi tokoh-tokoh ini diakui kehebatannya oleh negara-negara masing-masing. Seperti Profesor Dr. Nur Arfan Haji Zainal ialah seorang pakar di negeri Brunei Darussalam. Ternyata negeri Brunei telah kehadapan dalam melaksanakan pelaksanaan syariat Islam. Jadi persoalan tidak timbul, ia merupakan kuang lingkup yang terhad di Terengganu. Ia sebenarnya membicarakan tentang ummah manusia di seluruh dunia. Datuk, kalau kita lihat kolokium ini membawa isu yang memainkan peranan mengganggu-gugat penganut ahli sunnah wal jamaah untuk menganut agama Islam, terutamanya di negara Malaysia. Cumanya bila kita bercakap berkenaan dengan isu antarabangsanya, kita pasti kita terdapat gangguan daripada Daesh, daripada ISIS, daripada golongan militan. Jadi antara isu-isu yang paling utama diangkat dalam kolokium ini pada pendapat Datuk? Kita berpegang kepada firman Allah SWT. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatul hasanah wajadilhum billati hi ahsan. Kita seru atau kita berdakwah secara hikmah, dengan bijaksana kita memang berdakwah menyatakan kebenaran itu dengan secara hikmah, dan juga nasihat-nasihat yang baik, cara-cara dengan cara yang baik, bukan cara dengan kekerasan, ya, dengan penuh diplomasi dan sebagainya. Itulah anjuran yang dianjur oleh Islam. Jadi itulah sebabnya maka kolokium ini anjuran bersama UMNO dan juga Kerajaan Negeri Terengganu ini berdasarkan kepada kasih sayang kita kepada agama dan kepada umat Islam yang ada dalam Malaysia ini, supaya tidak lagi berlaku perpecahan yang begitu membesar jurangnya yang sekian hari sekian besar jurang perbezaan pahaman dan juga dari segi pemikiran dan sebagainya. Jadi inilah tujuan kolokium ini diadakan, kita untuk menjernihkan keadaan, kita dengan kita nak mewujudkan satu suasana kasih sayang di kalangan penganut agama Islam di Malaysia. Betul tu. Cumanya YB, kita ingin tahu juga di mana sebenarnya kolokium ini diadakan nanti, ya? Ya, kolokium ini akan diadakan di Taman Tamadun Islam di negeri Terengganu, yang jaraknya lebih kurang dalam 1 hingga 2 kilometer daripada Bandar Kuala Terengganu. Di suatu pulau dipanggil Pulau Waman. Mempunyai keindahan, kecantikan sendiri, dan kita ada satu masjid kristal kat situ. Ini yang kita adakan, iaitu pada 22 hari bulan lah. Dan disempurnakan oleh Kebawah Duli Tuanku Sultan Terengganu, Tuanku Sultan Mizan Zainal Abidin. Okey, baik. Baik, itu sebenarnya sedikit sebanyak berkenaan dengan kolokium Ahli Sunnah Wal Jamaah yang bakal berlangsung pada 22 Oktober ini. Kita ingin mengucapkan terima kasih kepada YB dan juga Datuk berkongsi dengan Penutur Zat Bagi Malaysia sebenarnya, kerana mungkin ada setengah mereka tidak faham apakah itu kolokium, dan sebenarnya kolokium seperti ini terdapat di Malaysia untuk kita bincangkan maslahat dunia berkenaan dengan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Baik, kita ucapkan terima kasih pada kedua-duanya sekali lagi.